Hai, assalamualaikum kesayangan semua. Saya masak ayam kam hiong yang simple je. Rasa kicap, rasa kari bersos macam tu sedap. Kita garam kunyit ayam kita dan saya letak tepung jagung dan serbuk cili. Kacau sebati kalau nak goreng garam kunyit saja pun boleh. And then ayam tu kita gorenglah sampai garing dan kita angkat ke tepikan. Sedap makan gitu je pun dah sedap. Untuk resipi kali ini saya menggunakan bahan kisar tanpa air tanpa minyak daripada Nose Kitchen HQ. Tengok memang fresh dia punya bahan kisar. Saya tumis bahan yang tertera. Bila kita nak menumis bahan kisar ni, minyak tu jangan panas. Kalau tidak nanti merecik hawau dapur kita. Okey, kena masak sampai garing. Kalau tidak mau rasa dia. Dan masukkan serbuk kari dan masukkan sedikit air. Biarkan sampai tumisan kita garing. Masukkan daun kari, lagi banyak lagi sedap. Dan kacaulah sebati. Kemudian saya masukkan sos tiram, sos cili secukup rasa. Dan yang paling penting, masukkan kicap manis secukup rasa. Dan saya tambah sikit air, tak nak bagi dia likat sangat, biar dia berkuah cantik macam tu. Dah cukup rasa, baru saya masukkan ayam bersama hirisan bawang Holland dan cili potong. Jangan masukkan garam secukup rasa sebab segala sos tu dah cukup rasa. Simple kan kaedah nak masak ayam kam hiong ni? Kalau yang baru berjinak nak masak tu, ha, boleh try. Kalau gunakan seafood, lagi sedap. Kalau korang berminat dengan bahan kisar ni, boleh dapatkan di Nose Kitchen. Penghantaran available di seluruh Malaysia.